28 awas. 28 awas 28. 28 eh siapa? 28 saya itu. Woi 28. 28 lagi ngekek itu. Masih ngekek itu. Awas 22 lanjut. 22 lanjut. Masih 22. Awas 28. Belum putus. Lanjut. Masih. Awas 28. Win. Win 28 masih. Awas masih 28. Awas berangkat lagi. Belum potong. Belum putus 22. Fokus dari awal. 22 lagi enak. Jeda 1-2 detik berangkat lagi. Awas masih 22. 30. 28. 28. Iya, berangkat lagi. Awas 28 masih. 28 2. Woi 28 belum itu. 28. Woi 28 belum. 28 belum dikasih. Berangkat lagi. Tungguin. 22 indah. Masih 28. 22 lanjut. Awas 28. Awas 28. Awas durasinya belum putus. Berangkat lagi. Berangkat lagi 22. Belum putus dari tadi awas. Hei, hijau. 22. Awas 22. Durasinya tungguin 22. Masih 22 belum putus. Dua-dua belum putus. Dua-dua burung endang. Endan sahunya gila dua-dua. Dua-dua. Nah. Iya. Berangkat lagi dua-dua. Dua-dua berangkat lagi. Belum putus dari tadi. Nah. Dua-dua belum putus. Tungguin durasinya. Ebot putih. Awas 28. Ebot putih lagi asik. 28. Ebot putih lagi asik. Edan. Edan durasinya edan. Edan. Lanjut edan. Burung kampung kami. Iya. Berangkat lagi. Dua-dua berangkat lagi. Edan. Edan. Durasinya tungguin. Fokus sama durasi. Burung kampung lagi enak dua-dua. Dua-dua lagi enak. Edan masih dua-dua masih. Dua-dua masih. Masih awas belum putus dua-dua. Dua-dua. Om yang terakhir dua-dua merah berapa tuh? Belum dikasih. Masih jalan. Masih jalan. 5 menit. Lima menit. Durasi belum putus. Edan 22 dulu. 23, 5 menit belum putus. 23, 5 menit belum putus. 23, 5 menit belum putus. Hai, dia udah terakhir kan dibere. Terakhir.
Awas dua-dua ngeri. Parah. Parah.